Selamat happy birthday. Happy birthday Zafran. Nenek pun pergi jalan sana. Nenek gagah. Datang sini je lah. Dukung nanti, dukung nanti. Dukung, dukung anti. Tak boleh, ada pegang makanan. Ada pegang makanan. Zafran nak pergi mana ni? Balik rumah. Balik rumah di mana? Oh, bila lagi nak datang rumah tu? Sabtu akhir satu. Oh, kenapa tak duduk dua malam? Abah tak kasih, dia cakap dah tadi. Kenapa abah tak kasih? Abah cakap, tak tahu abah yang tak kasih. So, abah beli motor lah, nanti Zafran boleh datang naik motor. Tapi tunggu berapa tahun lagi naik motor? Oh, 16. Sekarang baru berapa? 9.
Zafri. Zafri. Zafri suruh Abah beli motor. Nanti Zafri bila datang dua orang dengan beli motor. Abah beli motor. Nanti Zafri boleh datang naik motor. Boleh naik motor. Don't like. Why? Oh, suka kereta. Bawa kereta ibu lah.